Simulasi haji cilik memberi peluang kepada kanak-kanak merasai pengalaman tawaf dan sa'i serta ibadah haji lain. Ini menerusi pendekatan yang lebih santai dan bersesuaian dengan kanak-kanak prasekolah. Laporannya bersama Alisa Yusra. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Walaupun tidak begitu memahami erti ibadah haji, lebih 3,000 jemaah kanak-kanak dari 124 tadika di sekitar Lembah Kelang amat teruja untuk merasai pengalaman menunaikan haji. Program simulasi haji cilik kali ke-8 anjuran Persatuan Tadika Islam Malaysia Pertim itu dilaksanakan serentak di 9 negeri membabitkan 12,000 kanak-kanak. Pengerusi Pertim Muhyiddin Mohtar berkata ia memberi pendedahan awal kepada kanak-kanak mengenai rukun Islam kelima iaitu menunaikan ibadah haji. Untuk menanamkan diri pada anak, dia cinta dan suka kepada ibadah haji. Sebab memang kita tahu nak tunaikan haji ni tak tahu bila, lambat. Kemudian nampak susah. Tapi bila pada kecil ni kita biasakan dengan perkara yang menyeronokkan, anak-anak berjalan tawaf dengan ramai ni, dia rasa, oh rupanya haji ni menyeronokkan. Jadi impak dia lah menanamkan rasa cinta kepada amalan-amalan Islam dalam diri anak-anak sedari kecil. Dan mana program ini sangat memberi makna yang baik kepada peserta program ini sendiri dan juga sangat mendapat sambutan daripada kalangan parents sendiri. Sebab ini program hari ini kita panggil Haji Balik Hari. Jadi satu hari anak-anak dapat belajar ke semua rukun haji dengan baik. Kita yang cikgu-cikgu ni pun alhamdulillah belajar sama program pada hari ini. Menerusi program itu, jemaah cilik diajar cara pemakaian kain ihram, tawaf perdana, pengenalan wukuf di Arafah, bertahalul, melontar jamrah serta rukun haji lain. Justru, pelaksanaan simulasi ini merupakan inisiatif yang baik dalam memberi pendedahan awal dan pengalaman kepada anak kecil untuk mendapatkan bayangan awal pelaksanaan ibadah haji. Alisa Yusra, laporan JAKIM untuk RTM. Labbaik Allahumma labbaik. لبيك لا شريك لك.